Kenapa lah kau cakap macam tu? Saya memang orang Penang pun. Betul awak duduk mana? Kitat. Hai kilat. Takut saya. Hati aku itat je nama dia. Dah duduk kat Penang. Anda pasti dengan jawapan anda? Ya, saya pasti. Saya duduk di Ye. Kenapa ye? Sekejap korang. Alah, ada orang ajak I fikir. Nak entak nak. Try lah. Hai. Selendang merah. Sekejap korang. Nak reject saya tak sampai hati. Oh, okey. So, Assalamualaikum korang yang dalam ni semua. Korang tolong tag love and support saya. Dia dah makan dah? Bye sayang. Bukit Mentajam, serius lah. Bukit Mentajam. Ada IG tak Jihad? Nama dia Harisa macam nama IT. Hai. Penipu? Cek lah apa. Penipu kenapa? IG apa Jihad? IG saya. Macam nama IT dia. ID video. Jiha Alisa. Itu dia orang dah bagi. Assalamualaikum. Kesalam. Assalamualaikum kakak kamu. Thank you. Welcome Meli Emas. Hi Queen. Baik boleh. Korang tolonglah support saya. Full star. Please. Sedih lah saya. Bulan 12 IG Penang. Atau tak nak kawan dengan Dorema. Awak jangan tinggal saya pasal tipu saya. Sampai hati awak. Test. Kena mute je. Hai apa? Pembeli emas awak duduk mana? Awak memang suka beli emas ke? Saya janji apa? FF. Lepas tu awak main greedy, lepas tu habis. Hai dress topper. Saya duduk di hati you. Serius lah. Serius lah, awak duduk mana? Jiha Bukit Merah dah boleh masuk kan? Support 4 star. KL Damansara. I nak pergi pulau. Pulau apa? Pulau apa? Sekarang saya nak main Penang. Main lah. Sabar tunggu Bapa minta.